seterusnya kepada semua penjelajah rahsia dan pencari kebenaran. Datang ke saluran kita di mana tirai yang memisahkan dunia kita dengan alam gaib sekali terbuka. Dahkan kearifan dan misteri yang tersembunyi sejak zaman berzaman. Pernahkah kalian merasa ada hari-hari tertentu yang energinya terasa berbeza seolah-olah udara itu sendiri menyimpan seribu satu rahsia yang tidak terungkap? Hari ini, 28 Oktober adalah salah satu dari hari-hari istimewa itu. Ia bukan sekadar tarikh di kalendar. Ia adalah ambang sebuah pintu senyap ke dimensi di mana kepercayaan lama Pantang larang purba dan bisikkan roh-roh mendiami ruang yang sama dengan kita. Yang kita sebut sebagai hari berbisik roh adalah masa di mana siklus alam mencapai titik kepekaan yang unik. Banyak kebudayaan, Oktober sering dikaitkan dengan perakhiran musim menuai dan permulaan musim rehat, suatu tempoh di mana alam bersedia untuk tidur. Namun, dalam konteks kepercayaan Melayu tradisional, perubahan ini bukanlah sekadar perubahan fizikal, tetapi juga spiritual. Ia adalah masa ketika kulit dunia menjadi lebih nipis, membolehkan entiti dari alam gaib lebih mudah berinteraksi dengan dunia manusia. Ia adalah hari di mana kita diingatkan tentang kebergantungan kita kepada kuasa-kuasa yang lebih besar baik yang terang mahupun yang gelap dan kepentingan untuk menjaga keseimbangan. Walaupun 28 Oktober tidak mempunyai kaitan langsung dengan perayaan keagamaan Islam utama. Ia adalah hari di mana kepercayaan-kepercayaan rakyat yang diwarisi turun-temurun sekali bercampur dengan pengaruh animisme purba dan adat istiadat mencapai puncaknya. Ia adalah masa untuk mencari berkat, rahmat dan keberkatan dan menghindari bala malapetaka. Ramai seringkali berdoa untuk perlindungan daripada gangguan makhluk halus, untuk kesihatan keluarga, untuk kemurahan rezeki dan untuk keamanan dalam hidup. Kita percaya bahawa pada hari seperti ini, permohonan mereka mungkin didengari dengan lebih jelas oleh penjaga-penjaga alam dan entiti spiritual. Pada hari inilah kita diingatkan bahawa alam ini tidak hanya dihuni oleh manusia, tetapi juga oleh makhluk halus seperti jin, bunian dan penunggu yang memerlukan penghormatan dan pengiktirafan agar keseimbangan tidak terganggu. Kisah di sebalik hari berbisik roh seringkali diceritakan melalui legenda lisan. Bukan tulisan sejarah. Satu, satu kisah yang paling kuat adalah legenda tentang Datuk Rimba Sakti. Kononnya, Datuk Rimba Sakti adalah seorang pawang atau bomoh purba yang sangat dihormati. Seorang penjaga hutan yang memiliki kebijaksanaan luar biasa dan kuasa untuk berhubung dengan alam gaib. Dia hidup di sebuah perkampungan yang dikelilingi oleh hutan tebal di mana setiap pokok, setiap batu dan setiap sungai dipercayai memiliki penunggu dan semangatnya sendiri. Bima Sakti adalah jambatan antara dunia manusia dan dunia roh memastikan kedua-dua alam hidup harmoni. Pada suatu ketika, kampung Datuk Rimba Sakti dilanda kemarau yang dahsyat dan tanaman musnah. penduduk kampung menderita kelaparan dan penyakit. Dalam usahanya untuk menyelamatkan kampungnya, melakukan tapa yang panjang dan mendalam di dalam gua suci di puncak bukit, beliau memohon petunjuk daripada penjaga-penjaga alam dan roh-roh purba. setelah hari-hari betapa, beliau menerima bisikan dari alam gaib. Itu memberitahunya bahawa keseimbangan telah terganggu kerana manusia telah lupa akan perjanjian purba untuk menghormati alam. Mereka terlalu asyik dengan pembangunan dan kesenangan dunia melupakan entiti-entiti yang mendiami hutan. Roh-roh itu bersetuju untuk membantu tetapi dengan syarat setiap <tuh> tahun pada hari ketika beliau menerima bisikan itu yang kemudiannya jatuh pada 28 Oktober Manusia mesti memperbaharui janji mereka untuk menghormati alam ghaib. Mereka mesti melakukan upacara pembersihan, mempersembahkan sajian dan mematuhi pantang larang tertentu untuk menjaga keharmonian. Jika tidak, tirai antara dunia akan menipis dan roh-roh yang marah atau kelaparan akan lebih mudah mengganggu kehidupan manusia. Pada hari itu, Datuk Rimu Sakti kembali ke kampungnya, membawa hujan lebat dan memberkati tanah. Beliau mengajarkan penduduk-uduk kampung akan ritual dan pantang larang yang perlu dipatuhi. Sejak hari itu, 28 Oktober dianggap sebagai Hari Istimewa. Hari ketika bisikan Datuk Rimu Sakti dan roh-roh purba masih bergema, mengingatkan kita tentang perjanjian yang tidak boleh dilupakan dan risiko jika kita mengabaikannya. Pada hari ini, hari berbisik roh, alam dan nasib seringkali meninggalkan petunjuk adalah penting untuk memahami tanda-tanda takdir ini. Petanda rakyat al tentu cuaca berkabus tebal pada waktu pagi. Jika pagi 28 Oktober diselimuti kabus yang tebal dan lambat menghilang, ia dipercayai menandakan kehadiran makhluk halus yang ramai bergentayangan. Ia bukan petanda buruk semata tetapi isyarat untuk lebih berhati-hati dan menjaga tutur kata kerana mereka mungkin lebih dekat dari yang kita sangka. 2. Angin kencang yang datang tiba-tiba. Jika angin kencang melanda tanpa amaran, seolah-olah datang dari tiada, ini adalah amaran untuk menangguhkan perjalanan jauh ataupun sebarang usaha baru yang penting ia dipercayai membawa energi yang tidak stabil mungkin menyebabkan kesukaran atau halangan yang tidak dijangka 3 hujan rintik-rintik selepas kemarau panjang hujan yang jatuh lembut selepas tempoh kering yang lama pada hari ini dianggap sebagai proses pembersihan spiritual Bersihkan aura negatif di sekeliling kita dan membawa harapan baru Namun jika ia bertukar menjadi hujan lebat yang aneh, itu mungkin tanda amaran dari alam 4. Burung hantu berbunyi dekat rumah pada waktu siang Bunyi burung hantu pada waktu siang hari, terutamanya berhampiran kediaman adalah petanda yang kurang baik ia sering dikaitkan dengan berita buruk atau kemungkinan penyakit dalam keluarga. Ia juga boleh bermakna ada penunggu yang tidak berpuas hati. Tanaman berbunga atau berbuah luar musim. Jika pokok di sekitar rumah tiba-tiba berbunga atau berbuah di luar musimnya pada hari ini, ia boleh menjadi petanda rezeki yang melimpah ruah yang akan datang tetapi juga boleh menjadi amaran untuk bersedia menghadapi perubahan besar dalam hidup. Tahi cicak jatuh atas kepala. Walaupun ini mungkin kedengaran menjijikkan, ia adalah petanda yang sering diperkatakan. Jika tahi cicak jatuh ke atas kepala, ada yang percaya ia adalah petanda nasib malang atau ujian yang akan datang. Manakala ada yang menganggapnya sebagai isyarat untuk lebih berhati-hati dan berwaspada terhadap persekitaran. 7. Menemukan kucing hitam di ambang pintu. Kucing hitam sering dikaitkan dengan misteri. Menemukannya di ambang pintu pada hari ini dipercayai membawa keberuntungan atau perlindungan dari bahaya yang tidak terlihat. Seolah-olah ia adalah penjaga yang dihantar untuk memberi amaran atau menjaga. 8 kehilangan barang berharga kecil tanpa sebab. Jika barang kecil seperti cincin, duit syiling atau kunci tiba-tiba hilang dan tidak dapat ditemui, ia boleh ditafsirkan sebagai kehilangan sedikit tuah atau rezeki. Ia juga boleh menjadi isyarat untuk lebih berhati-hati dalam menjaga harta benda dan diri. Pada malam ini, pada malam sebelum 28 Oktober. 28 Oktober itu sendiri dipercayai membawa makna yang mendalam dan petunjuk dari alam bawah sadar atau alam gaib. Melihat air jernih Mimpi tentang air yang jernih dan mengalir adalah petanda baik. Ia melambangkan pembersihan diri, ketenangan hati dan rezeki yang bakal datang. Ia juga boleh bermakna anda akan menemukan solusi untuk masalah yang dihadapi. Keruh atau banjir. Sebaliknya, mimpi tentang air yang keruh, kotor atau banjir besar adalah amaran. Ia mungkin menandakan masalah, kesukaran atau emosi yang tidak terkawal. Ini adalah isyarat untuk lebih berhati-hati dalam membuat keputusan dan menjaga kesihatan. Melihat ular Mimpi ular memiliki makna yang kompleks. Ular kecil mungkin melambangkan musuh yang tersembunyi atau pengkhianatan. Ular besar dan jinak boleh menandakan kekayaan atau ilmu pengetahuan baru. Ular yang menyerang pula adalah amaran tentang bahaya yang mendekat. Melihat burung terbang tinggi. Burung yang terbang bebas dan tinggi dalam mimpi melambangkan kebebasan, aspirasi tinggi atau berita baik yang akan tiba dari jauh. Ia juga boleh menjadi simbol jiwa yang damai dan mencapai kebahagiaan. Melihat diri sendiri terbang. Mimpi terbang sering dikaitkan dengan keinginan untuk melepaskan diri dari masalah atau mencapai tujuan yang tinggi. Jika anda terbang dengan mudah, ia adalah tanda kejayaan. Jika anda berjuang untuk terbang, ia menandakan halangan yang perlu diatasi mereka yang lahir pada hari ini individu yang lahir pada 28 Oktober dikatakan memiliki aura yang istimewa sangat peka terhadap energi di sekeliling mereka mereka seringkali memiliki intuisi yang kuat mampu merasakan kehadiran makhluk halus atau memahami situasi tanpa perlu penjelasan verbal mereka adalah jiwa-jiwa yang kreatif, mungkin berbakat dalam seni, muzik atau penulisan dan cenderung menjadi pemikir yang mendalam. Mereka memiliki kecenderungan untuk menjadi pendengar yang baik dan penasihat yang bijak. Namun, kepekaan mereka juga boleh menjadi kelemahan. Mereka mudah terpengaruh oleh emosi orang lain dan mungkin perlu lebih banyak waktu untuk menyendiri untuk menyeimbangkan energi mereka mereka seringkali menjadi jambatan antara dunia nyata dan dunia spiritual dengan potensi untuk menjadi penyembuh atau pembimbing tetapi harus sentiasa berhati-hati agar tidak terlalu tenggelam dalam misteri yang mengelilingi mereka istimewa untuk ialah untuk semua yang memiliki nama seperti Nurul, Siti, Ahmad, Muhammad, Fatimah dan Ali, terutamanya mereka yang meraihkan hari kelahiran atau apa jua perayaan pada hari ini, semoga diberkati dengan kekuatan spiritual dan perlindungan daripada segala bentuk gangguan. Semoga anda dianugerahkan kejernihan fikiran, ketenangan hati dan rezeki yang berlimpah ruah. Mereka yang bernama Siti seringkali dikaitkan dengan kelembutan hati dan ketabahan. Pada hari ini, semoga sifat-sifat ini diperkukuh, membawa kebahagiaan dan kebaikan kepada diri dan orang di sekeliling. Tradisi dan ritual yang perlu dilakukan pada hari berbisik roh ini, beberapa ritual dan tradisi perlu dijalankan untuk menjaga keseimbangan dan memohon perlindungan serta keberkatan. 1. Mandi bunga dan limau untuk pembersihan diri. Ritual untuk membersihkan diri dari aura negatif, nasib malang dan menarik energi positif serta kesegaran spiritual. Apa yang diperlukan? Tujuh jenis bunga yang berbeza warna dan bau harum misalnya melur mawar cempaka kenanga 7 biji limau purut atau limau nipis air bersih sebaik-baiknya air perigi atau air mata air sedikit garam kasar dan beberapa helai daun bidara bila dan bagaimana melakukan lakukan mandi ini pada waktu subuh atau sebelum matahari terbit di tempat yang sunyi dan tenang ramas bunga limau, potong dua, garam dan daun bidara ke dalam air. Selawat tiga kali atau bacakan Al-Fatihah. Niatkan dalam hati untuk membersihkan segala kotoran spiritual dan membuang sial. Siramkan air bunga ke atas badan dari kepala hingga ke kaki perlahan-lahan sambil membayangkan segala negatif mengalir keluar dari tubuh. Jangan gosok badan dengan sabun semasa mandi ini. Sentis ritual. Biarkan badan kering dengan sendirinya tanpa mengelapnya. Bunga dan sisa limau boleh dibuang ke sungai yang mengalir atau ditanam di bawah pokok yang rimbun sebagai tanda hormat kepada alam. Jangan membuangnya ke tong sampah. 2. Penyediaan sajian khas untuk makhluk halus, sajian penunggu tujuan untuk menghormati dan menenangkan penunggu atau makhluk halus yang mendiami kawasan tertentu agar mereka tidak mengganggu dan malah boleh memberikan perlindungan. Ini adalah kepercayaan warisan animisme yang masih diamalkan di beberapa tempat. Apa yang diperlukan? Nasi kunyit, pulut kuning yang dimasak, sedikit lauk pauk ringkas tanpa cili atau pedas, beberapa jenis kuih tradisional seperti kuih seri muka, kuih lapis, sirih, junjung kecil dan sedikit kemenyan yang dibakar. Bila dan bagaimana melakukan? Sediakan sajian ini pada waktu senja sebelum maghrib. Letakkan sajian di tempat-tempat yang dipercayai menjadi kediaman makhluk halus seperti di bawah pokok besar yang tua. Di simpang tiga atau di sudut rumah yang jarang dilalui pastikan tiada sesiapa yang melihat anda meletakkan sajian isikan niat anda untuk menghormati dan meminta agar tidak diganggu dan agar dijauhi dari segala bahaya selepas ritual tinggalkan sajian itu tanpa menyentuhnya lagi jangan mengutipnya semula biarkan sahaja ia dimakan oleh alam atau haiwan lain. Jika sajian itu hilang, ia dipercayai telah diterima. Ritual bersih rumah, pembersihan spiritual kediaman. Untuk menyucikan ruang kediaman daripada energi negatif, kehadiran entiti tidak diingini dan untuk menarik keberkatan serta ketenangan dalam rumah tangga apa yang diperlukan air bersih garam kasar perahan limau nipis atau limau purut dan beberapa helai daun bidara atau daun pandan bacaan ayat-ayat suci al-quran seperti ayatul kursi al-fatihah 3 qul bila dan bagaimana melakukan lakukan pada waktu pagi setelah matahari terbit Campurkan garam kasar, perahan limau dan daun-daun ke dalam air. Semasa mencampur, bacakan ayat-ayat suci Al-Quran. Kemudian, percikkan air campuran ini ke setiap sudut rumah, terutamanya di bilik-bilik yang jarang digunakan, di ambang pintu, tingkap dan di kawasan yang gelap. Niatkan untuk menghalau segala energi negatif dan makhluk yang tidak diundang bersihkan rumah secara fizikal dahulu sebelum melakukan ritual ini. Selepas ritual, pastikan rumah sentiasa bersih dan terang. Nyalakan pelita atau lilin di beberapa sudut untuk menarik energi positif. Dari pertengkaran atau kata-kata kasar dalam rumah tangga pada hari itu. Tradisi kulinari hari ini. Sikroh hidangan yang disediakan selalunya adalah hidangan yang sederhana, bersih dan berunsur penyejuk. Ini adalah untuk melambangkan ketenangan dan kesucian. Elakkan hidangan yang terlalu pedas atau berdarah. Antara hidangan tradisi yang sesuai adalah bubur lambuk. Bubur yang lembut dan penuh dengan rempah ratus melambangkan kebersamaan dan kesyukuran. Ia adalah hidangan yang menenangkan dan mudah dicerna sesuai untuk hari yang memerlukan ketenangan jiwa. Pulut kuning dengan rendang ayam daging Pulut kuning sering digunakan dalam upacara kesyukuran dan adat. Warna kuning melambangkan kemuliaan dan keberkatan. Rendang yang dimasak perlahan juga melambangkan kesabaran dan keindahan tradisi. Capul Tanyib ikan singgang atau asam pedas hidangan ikan dengan rasa masam atau sedikit pedas bukan terlalu pedas adalah pilihan yang baik ikan sering dikaitkan dengan rezeki dari laut hidangan ini sederhana dan menyegarkan melambangkan kebersihan dan ketenangan pantang larang utama hari ini pada hari berbisik roh terdapat beberapa pantang larang yang harus dipatuhi. Pelanggarnya dipercayai akan membawa nasib malang atau menarik gangguan dari alam gaib. Ingatlah, pantang larang ini bukan sekadar mitos kosong tetapi cerminan kearifan lama untuk menjaga keseimbangan diri dan persekitaran. Pakas, pantang larang rumah tangga. Dilarang menyapu rumah pada waktu malam menyapu rumah selepas maghrib atau pada waktu malam dipercayai akan menyapu keluar rezeki atau tuah penghuni rumah. Lebih dari itu, ia juga dipercayai akan mengganggu makhluk halus yang mungkin baru keluar mencari makan, menyebabkan mereka marah atau mengganggu tidur anda. Akibatnya, rumah mungkin akan sering ditimpa masalah kewangan atau aura tidak tenteram dilarang biarkan pinggan mangkuk kotor semalaman meninggalkan pinggan mangkuk kotor di dalam sinki semalaman dipercayai menarik perhatian syaitan atau makhluk halus yang suka kekotoran mereka mungkin akan memakan sisa makanan menyebabkan rezeki keluarga terbuang atau mengundang penyakit misteri rumah tangga juga boleh menjadi panas dan sering berlaku pertengkaran Dilarang memotong kuku pada waktu malam. Memotong kuku pada waktu malam, terutamanya di tempat yang gelap atau tanpa cahaya yang mencukupi, dipercayai akan memendekkan umur, mengundang penyakit atau membuat kita mudah lupa. Ada juga kepercayaan yang mengatakan kuku yang dipotong pada malam hari akan dimakan oleh jin atau mengundang sihir. Dilarang Duduk di atas bantal Bantal dianggap sebagai alas kepala, sesuatu yang mulia Duduk di atas bantal adalah perbuatan tidak sopan dan dipercayai akan menyebabkan bisul tumbuh di punggung atau kepala Atau membuat seseorang mudah selupa dan tidak fokus Ia juga melambangkan tidak menghargai rezeki dan keselesaan 2. Patang larang kewangan Dilarang mengira wang secara terbuka pada waktu malam. Mengira wang di tempat terbuka pada waktu malam dipercayai akan menghalau rezeki. Wang itu mungkin akan malu atau terbang pergi menyebabkan kesukaran kewangan. Ia adalah amalan yang menyeru kemiskinan dan kegelapan kepada sumber pendapatan. Dilarang merungut tentang kemiskinan atau kekurangan. Pada hari yang penuh energi ini, setiap perkataan dipercayai mempunyai kuasa. Merungut tentang kemiskinan atau kekurangan akan menarik lebih banyak kemiskinan dan kesukaran ke dalam hidup. Sebaliknya, bersyukurlah dengan apa yang ada untuk menarik keberkatan. 3. Pantang larang sosial dan interaksi Larang menunding jari pada pelangi atau tanah perkuburan. Menunding jari ke arah pelangi dipercayai menyebabkan jari kita bengkok atau putus kerana pelangi dianggap sebagai jambatan para dewa atau makhluk halus. Menunding jari ke tanah perkuburan pula adalah perbuatan yang sangat tidak sopan kepada si mati dan dipercayai akan menarik nasib malang atau gangguan roh. Dilarang berkata, kesat atau mengumpat. Pada hari berbisik roh, Energi kata-kata dipercayai lebih kuat. Menggunakan kata-kata kesat, mengumpat atau mengeluarkan sumpah seranah akan menarik energi negatif, menyebabkan pertengkaran dan perselisihan yang berpanjangan. Apa yang diucapkan dengan niat jahat mungkin akan berbalik kepada diri sendiri. Dilarang melangkah orang atau haiwan yang sedang tidur. Melangkah orang atau haiwan yang sedang tidur adalah perbuatan yang sangat tidak beradab dan dipercayai boleh menyebabkan orang yang dilangkah itu jatuh sakit, mendapat nasib buruk atau memendekkan umurnya. Adalah perbuatan yang melanggar ruang peribadi dan ketenangan makhluk lain. Dilarang mencetuskan pertengkaran atau perselisihan. Hari ini adalah hari untuk mencari ketenangan dan keharmonian. Mencetuskan pertengkaran atau perselisihan akan mengundang energi negatif yang boleh berlarutan, menyebabkan keretakan hubungan dan membawa malapetaka dalam rumah tangga atau persahabatan. Semoga kearifan purba ini memberi kalian panduan dan perlindungan. Ingatlah, memahami tradisi dan pantang larang adalah langkah pertama untuk hidup selaras dengan alam dan diri sendiri. Jaga diri, jaga niat dan hormatilah bisikan alam. Sampai bertemu lagi di pengembaraan rahsia. Seterusnya, jangan lupa untuk melanggan, menyukai dan berkongsi agar lebih ramai dapat menyingkap misteri yang tersembunyi. Damai di bumi. Sejahtera di hati